Yang Berhormat Elizabeth Wong, Ahli Exco Negeri Selangor dan Adun Bukit Lanjan, tuan rumah kita pada majlis kita pada pagi ini. Yang Amat Berhormat Tan Sri Khalid Ibrahim, Menteri Besar Selangor, YB William Leong, Bendahari Agong Parti Keadilan Rakyat, YB Logo Burn, Ahli Parlimen Subang, Kelana Jaya. Yang Berhormat Gan Pene Adun Rawang. Seluruh pimpinan Pakatan Rakyat, PAS, DAP dan Keadilan yang hadir, semua ahli-ahli majlis yang hadir, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang saya hormati sekalian, salam sejahtera, selamat pagi. Selamat Tahun Baru Cina kepada semua rakan-rakan Tionghoa dan semua warga negara Malaysia yang ada. Kong Hi Fa Sai, Sin Nian Kuai La. A very happy and successful Year of the Ox to all of us, to all of you. May this year be a better year than 2008. Saya ingin ucapkan tahniah kepada YB Elizabeth Wong atas satu majlis yang cukup meriah dan cukup berjaya. Kita melihat kita dapat tarik sokongan daripada semua kaum dan membina satu semangat yang cukup meriah dan meraikan bersama Tahun Baru Cina di Bukit Lanjan. Congratulations for a successful event and bringing together people of all races and supporters to celebrate the Chinese New Year. Kami sekarang ada dalam suasana ataupun masa politik yang cukup menarik. Baru-baru ini kami melihat ada perkembangan yang serius di Perak, di mana kita melihat penukaran kerajaan negeri dengan cara yang tidak sah, dengan cara yang tidak beretika. Dan inilah satu cabaran bagi kita semua sebagai warga negara Malaysia. Tuntutan kita semua untuk satu pilihan raya baru di Dewan Undangan Negeri Perak, malangnya tidak dapat dilayan. Jadi satu kerajaan baru yang kita anggap sebagai tidak sah telah ambil alih. Bagi kita di Pakatan Rakyat, kita ini tidak bermaksud perjuangan kita habis, bukan. Sebaliknya, saudara-saudari, kita mengambil ilham daripada apa yang berlaku, sebab kita melihat di seluruh negara ramai rakyat tidak dapat menerima apa yang telah berlaku di negeri Perak baru-baru ini. Ini kita lihat dengan jelas. Tuntutan daripada majoriti rakyat, dan saya yakin di sini juga, ialah bersama yang dituntut oleh rakyat negeri Perak, iaitu yang jalan yang terbaik, jalan yang adil pada semua untuk selesaikan masalah politik di negeri Perak adalah satu pilihan raya baru di negeri Perak. Saya rasa ini sekarang disokong oleh majoriti rakyat Malaysia. Inilah tuntutan yang kita lihat. Dan tuntutan ini kita akan dapat menguji dalam beberapa minggu. Apa maksud saya? Sebab semalam kita telah mengumumkan satu pilihan raya kecil di negeri Kedah. Dan ini akan jadi ujian bagi kita semua.
Dan di sini kita akan membuktikan kepada semua, kepada Barisan Nasional khususnya, tetapi kita akan buktikan pada rakyat Malaysia bahawa inilah cara terbaik untuk menyelesaikan masalah yang telah berlangsung di negeri Perak, iaitu melalui pilihan raya kecil. Jadi inilah yang kita menanti sekarang dan akan berlangsung dalam beberapa minggu lagi. Ladies and gentlemen, we live in interesting political times where we have seen recently a change of government in Perak, a change of government we regard as not valid, not done morally right, not ethically correct, a government stolen from Pakatan Rakyat. What the people of Perak demanded was an election. Again, and unfortunately, this demand was not met. But this does not mean our struggle is over. In fact, we are strengthened by the new challenges that we face. And we will persevere, and we will fight on, and we will make sure that at the end, we will bring justice to the people. That is our struggle, and we will stay with that struggle. And now, we have a chance to put our commitment to a new test in Kedah, because last night we have announced a new by-election in Kedah. And this is what we will show to everybody who is concerned, that this was the correct way to solve the issue in Perak. This was the right way, the ethical way, and this was not allowed to happen. And this is the test now, this is the challenge now we will issue to Barisan Nasional. Because Barisan Nasional was afraid to meet us in an election in Perak. And now what we have done is we have taken the election to them, and they cannot run from the by-election in Kedah, where we will show convincingly to the whole country that support for the people is with Pakatan Rakyat. And this is what we will show in a few weeks' time. Ladies and gentlemen, today is a day for celebrations. Hari ini adalah hari kita meraihkan bersama Tahun Baru Cina, menyambut Tahun Baru. Kita bersyukur untuk satu tahun yang lebih baik daripada tahun lepas. Dan sekali lagi, saya ucapkan tahniah dan terima kasih pada YB Elizabeth atas penganjuran majlis ini, kepada tuan-tuan dan puan-puan juga, to all of you, kepada semua atas kehadiran pada pagi ini. Dan saya yakin sokongan yang telah ditunjukkan, saudara-saudari akan terus menunjuk, dan inilah satu tanda yang cukup baik bagi kita semua di Malaysia, bagi Pakatan Rakyat untuk masa depan Malaysia dan kita semua. Sekian, terima kasih, selamat petang, sekali lagi selamat Tahun Baru Cina, Kong Hi Fa Cai pada semua.